Bersama dengan saya Casey, kita teruskan kisah yang pertama dalam Misteri Jam 12. Malam ni saya akan cuba lebihkan panggilan sebab ada beberapa kiriman email yang saya terima dan bos saya pun telah mendapat maklum balas daripada pendengar. Katanya saya jarang buka talian. Jadi saya akan buka talian malam ni lebih sikit. Jadi kalau nak kongsi kisah biar jelas, ringkas, padat dan semua boleh memahami apa yang dikongsi sama ya. Jadi terima kasih atas maklum balas. Saya akan sentiasa tengoklah kalau dia kata Casey panggilan banyak sangat lah. Saya akan cuba mungkin kurangkan panggilan, lebihkan cerita. 669-11897. Bersama dengan saya pagi ini. Hello, selamat pagi. Assalamualaikum, Casey. Waalaikumsalam. Siapa bercakap ni? Selamat malam, Sari. Cik Sari. Panggilan dari mana Cik Sari? Red Hill Close. Dari mana? Red Hill Close. Red Hill Close. Okey. Pengalaman Cik Sari tentang apa ni? Saya ada masa ketiga juga kata orang dulu. Sama sekarang lah. Jadi di kampung saya dalam 12 ke 10 tahun terdapat gambar tu bergerak. Jadi macam momen tak, macam bergerak. Macam dia macam berbolak tu kampung. Saya dah besar sampai sekarang lah. Sampai sekarang nampak benda yang macam aib-aib kompresan tau. Ni kira benar sampai saya tak berubat. Buatkan semangat saya kira. Tapi saya cari orang yang boleh tinggalkan saya punya mata yang ketiga lah kira. Tapi saya punya kalau nampak saya diam. Tak betul bersuara dengan orang ke apa lah. Banyak yang meninggal kata orang lah. Saya umur saya 29 pun masih nampak lagi. Anda boleh nampak makhluk halus? Nampak. Tapi saya 59. Ini anda pernah nampak Pontianak? Bagaimana Pernah. Macam mana rupa wajah? Wajah di tu jam bulan terang, bulan mengambang. Tepatnya tepis blok 159 tau. Saya dengan kawan saya kira macam apa, main gitar semua kan. Saya ternampak ke atas. Dia terbang terbalik. Faham tak? Dia maki. Harus dimaki kata orang kan. Kalau betul kalau lelaki, kalau maki, kalau depan mata, mesti kena attack dengan kata orang. Faham tak? Tapi yang dulu sekali yang buatkan saya dia rambut dia panjang ke macam mana? Panjang. Tu dia tengah 7 jam dia tengah terbang. Jadi yang buatkan saya arwah ni saya kan bila kampung. Jadi fokus dengan saya sekarang dah jatuh motor. Itu dah lagi worse kata orang. Kata orang itu pak kampung mesti nampak yang pokok inai. Nampak benda terjam setengah bisa mandi, nampak benda hitam ke perempuan. Itu yang satu lagi sekali yang last kali saya pergi Gunung Lidang. Dari sana ke puncak. Saya dah ambil air yang apa daripada air benar-benar embun ke apa tak tahu lah. Saya nampak 28 orang pakai tanjak, pakai silat tau. Bersalat, berzikir dulu. Dia bersalat. Dia bersalat, sekali pusing nak keluar bila camp saya Pak Gunung Lidang. Bila korang nampak tak apa yang korang nampak? Tak nampak, aku nampak, saya nampak dia terbang tinggi lah. Faham tak? Jadi yang malam tu saya mimpi dia datang. Itu yang saya boleh percaya sama sekarang. Itulah Casey yang saya tahu, yang saya boleh cakap dengan Casey. Sebab kalau semangat berani, saya berani. Pasal apa saya ada sebab lama. Semenjak jatuh motor tu. Jadi yang saya dapat kelibat apa saya diam. Saya tanya rumah saya. Sekali yang tegur, okey saya dengar kata rumah saya kan. Dia isteri saya lah. Itulah pengalaman saya yang masa ketiga ni. Terima kasih. Terima kasih pada anda ya. Baik. Akan saya teruskan kisah berikut ini. Ini datang daripada Azlina. Assalamualaikum Casey dan juga para pendengar Misteri Jam 12. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya nak berkongsi satu pengalaman yang ingin diketengahkan dalam MJ12 ini berkenaan dengan ibu saya yang dikatakan ada keturunan buaya putih. Ya, Nur Azlina adalah pendengar kita dari Melaka. Jadi pendengar dari Melaka berkongsi katanya ibunya ada keturunan buaya putih. Jadi bila saya baca dan memahami, ini diturunkan daripada arwah nenek kepada ibunya. Dan sekarang ini apa yang saya dengar, buaya putih ini ya akan diturunkan kepada saya, kata Nur Azlina. Dan saya sama sekali tak nak buaya putih ini turun kepada saya. Sebabnya begini, pada malam-malam tertentu
ibu saya ni akan seolah-olah dalam keadaan dirasuk. Dia akan merangkak satu rumah seperti seekor buaya, Casey. Dan apa yang terjadi, kita nak kenakan siap satu baldi air. Ibu akan rendamkan kepalanya dalam baldi air dalam jangka masa yang panjang, yang mana manusia biasa pun tak boleh tahan nafas begitu lama. Dia akan masukkan kepala dalam air, kadang-kadang sampai 5 minit. Saya tak tahu bagaimana ibu saya boleh buat. Kalau saya beritahu orang, orang tak akan percaya, tapi saya nampak dengan jelas. Sebabnya saya tak nak ambil gambar, tak nak ambil video. Ini menyebabkan aib keluarga. Yalah, kalau saya tunjukkan seseorang, tahu-tahu nanti benda ni akan tersebar terus meleluasa di dunia internet, yang mana saya dah tak boleh kawal lagi. Jadi, pada malam-malam tertentu, ibu saya akan marah, mengamuk. Jadi pada hakikatnya, bapa saya ni harus membawa ibu pergi dekat sungai. Dekat Melaka ni ada satu sungai yang mana itu tempat berpuaknya peliharaan buaya putih. Jadi katanya di sini, bila bapa saya lupa nak bawa ibu pergi ke tepi sungai, sebabnya buaya putih ni dia bukan seorang, dia ada adik-beradik yang lain, mengikut apa yang saya tahu. Jadi sebulan sekali bapa nak kena bawa ibu duduk dekat tepi sungai, kemudian ibu akan bermain dengan air, dan konon-kononnya bermain dengan adik-beradiknya yang lain. Kalau bapa saya lupa ataupun terlalu sibuk sampaikan terlepas untuk membawa ibu ke tepi sungai, ibu akan naik marah. Bila dia menjadi buaya putih pada waktu malam, habis Casey. Walaupun dia merangkak macam buaya, dia boleh terbalikkan kerusi, boleh terbalikkan meja, dan bila dia tangkap dan gigit kaki, boleh sampai berdarah. This is the truth. Inilah hakikatnya. Saya tidak buat cerita, dan saya tahu selepas ibu saya satu hari nanti pergi meninggalkan dunia, benda ini akan diturunkan pada saya, dan saya tak nak, kata Nur Azlina, suami saya, anak-anak saya jadi mangsa untuk membawa saya pergi dekat sungai sebulan sekali. Tak tahulah demi untuk apa. Sekarang tolong saya nak tanya kepada para pendengar Ria, khususnya mereka yang pakar, sebab saya dengar banyak juga yang berkongsi mengatakan mereka tukang obat, tukang rawat. Antaranya Ubek Mardi, Pak Radin, Tuan Haji Ismail, Encik Kadi. Boleh tak kalau saya bertanya, bagaimana saya nak menghindari daripada ilmu peliharaan buaya putih ini diturunkan kepada saya? Tolonglah. Saya tak nak apa yang ibu dan nenek saya lalui. Harap maklum. Sekian, terima kasih dari saya, Nur Azlina dari Melaka. Jadi itu dia kisah yang dikongsi sama. Bagaimana agaknya, mungkin ada persoalan yang ditanyakan tu, ada jawapan yang boleh dikongsi. Bukan jawapan, mungkin ada pendapat, pandangan yang boleh ada kongsi. Buaya putih. Jadi ini adalah satu perkara yang beliau risaulah. Kalau ibunya meninggal, peliharaan dampingan buaya putih ini akan diturunkan kepada beliau mungkin secara automatik. Dan sekarang suami, bakal suami lah, belum kahwin lagi, bakal suaminya akan harus melakukan apa yang dilakukan oleh ayahnya sebelum ini. Setiap satu kali sebulan kena bawa pergi bermain dekat tepi sungai. Ya, dan dia tak naklah benda ini menjadi satu hambatan, ya, dan mungkin akan menyusahkan keluarga, khususnya suami dan anak-anak satu hari nanti. Jadi apakah pendapat, pandangan anda? Boleh tinggalkan komen anda di bawah poster dan juga di bawah di Facebook KC. Jangan lupa untuk tinggalkan nama anda dan juga apakah pendapat, pandangan anda. Kita kembali selepas ini, selepas pesanan berikut ini. Okey, ini berkenaan dengan pilihan raya yang berlaku ni. Pengerusi pilihan raya Muhammad Hashim Abdullah, ya, yang telah pun disoal oleh wartawan, kenapa sampai ke saat ini masih belum keluar keputusan pilihan raya umum. Dikatakan nanti sedang kira, dan ada juga kertas undi yang harus dibawa daripada kawasan-kawasan terpencil, dan ramai dah mula kurang selesa, dan dikatakan oleh pengerusi pilihan raya ni
yang tidak ada salah laku ataupun mungkin perkara-perkara yang dilakukan untuk menipu dalam undian ini. Dia pastikan akan semua berjalan dengan lancar. Nantikan saja dalam masa sejam dua mungkin akan keluar keputusannya. Dan itu saja yang terkini dapat kita ketahui. Masih menantikan, saya yakin ramai rakyat Malaysia sedang menantikan keputusan. Dan itulah, kita kembali pada Misteri Jam 12. Apa kata pendapat pandangan anda tentang kisah yang dikongsi sama oleh Azlina awal tadi? Beliau rasa seram dan tak nak keluarga mengharungi apa yang ibunya telah pun lalu. Yang ini kiriman daripada Zakir, berkongsi pengalaman. Katanya di sini, kisah saya ini bukan tentang saya nampak hantu, tapi ini lebih kepada anak saya yang berusia 3 tahun. Baru-baru ini anak saya kalau tidur waktu malam dengan saya dengan isteri, nanti kalau jam 1 lebih, 2 lebih, dia akan hilang Casey daripada atas katil. Casey nak tahu ke mana dia pergi? Anak saya yang berusia 3 tahun ni akan berada dekat depan pintu store, berdiri depan pintu store dengan mata tertutup, katanya di sini. Beberapa kali tidur, isteri saya kejutkan, mana Akif? Bangun Casey, Akif keluar bilik, nampak dia depan pintu store tengah berdiri dengan mata pejam. Mula-mula tak fikir tentang apa-apa yang ada dalam storeroom rumah kami. Tapi lama-kelamaan benda ni kerap berlaku dan dia berdiri di tempat yang sama. Ini adalah satu persoalan yang ingin saya tanya. Sebabnya kami baru saja berpindah dekat rumah ni. Ketika email ni dikirimkan pada Casey, dalam hampir 2 bulan kami dah tinggal dekat rumah baru. Rumah baru kami ni yang terletak di kawasan Sengkang. Dalam store hanya kami simpan beberapa barangan kotak-kotak dan juga vacuum. Tidak ada benda lain. Dan saya pernah bertanya pada kawan saya kata tidak ada apa-apa, mungkin anak saya ni ada satu masalah sleepwalk. Anak saya sleepwalk. Jadi dapatkan bantuan doktor, nasihat doktor tentang masalah yang dialami anak saya. Tapi saya yakin ini bukan sleepwalk. Ini ada sesuatu yang ada dalam storeroom yang mana ia mungkin telah pun memanggil anak saya dan sampaikan dia bangun berdiri depan pintu storeroom pada antara jam 1 lebih hingga 2 lebih pagi. Isteri saya pernah beritahu ketika dia berada di rumah dengan anak saya pernah masuk dalam store, tutup pintu. Isteri saya cari, menangis Casey, ingatkan anak keluar rumah. Waktu tu benda ni baru berlaku. Isteri telefon saya, bang, anak bang. Saya pun naik terperanjat. Dan akhirnya isteri terdengar orang batuk. Isteri buka pintu store dekat rumah kami di Sengkang. Terperanjat nampak anak saya tengah berdiri dekat dalam store dalam keadaan yang gelap. Itu yang dikongsi sama. Dan rupa-rupanya dalam store tu, sebelum tinggal kami berpindah ke rumah ni, dahulu storeroom ini dijadikan tempat owner lama lakukan upacara sembahyang. Itu yang saya dapat tahu. Sebab kami pindah rumah ni, semua dah dipecahkan. Kami buat renovasi 100%. Jadi kami tak tahu bagaimana sebelum tu storeroom ni wajahnya macam mana. Bila kami viewing pun tak perasan tentang apa yang ada dalam store, sebab it's just only a storeroom. Kami berikan tumpuan pada tandas, dapur, ruang tamu, bilik, tapi bukan pada store. Dan akhirnya bila periksa dapat tahu, seorang pakar datang. Casey, atas storeroom ni dia ada lubang untuk ruang udara. Rupa-rupanya dekat lubang tu dah tertutup, kontraktor tutup. Dan bila kontraktor tutup dengan papan kayu, dia tak perasan dekat dalam tu ada satu berhala kecil. Dalam tu satu berhala kecil yang terperangkap, yang mana kontraktor tu ambil papan, tampal pada tembok, kemudian dia paku ke tak tahulah dia buat apa, dia cat jadi supaya nampak semua cantik lah, tertutup lubang tu kan. Jadi pakar tu buat periksa, dia ketuk-ketuk, rasa macam ada kosong, dia buka. Dalam situ rupa-rupanya ada satu berhala kecil yang tertinggal.
Alhamdulillah selepas itu tidaklah berlaku benda-benda yang ganjil. Anak saya pun dah tak bangun waktu 1-2 pagi untuk berdiri depan pintu store. Terima kasih. Kisah selanjutnya pada tengah malam ini berlaku datangnya daripada Encik Wan Arifin, bertugas sebagai seorang pengawal keselamatan. Katanya di sini, saya bekerja di salah sebuah rumah orang kaya di Johor. Ya, saya tak boleh sebutkan di mana atas sebab-sebab keselamatan, kata Encik Wan Arifin. Bila saya sebut rumah orang kaya ni, ini adalah rumah persinggahan orang kaya. Dia ni tuan yang punya hartanah, mempunyai beberapa rumah, dan rumah yang saya jaga jarang-jarang dia datang. Tempat ini adalah tempat persinggahan. Yalah, kalau dia nak bercuti mungkin dekat-dekat ke, nak balik sini, datang dengan keluarga untuk semalam 2, kemudian dia akan baliklah pergi ke tempat lain. Inilah rumah persinggahan orang kaya. Cik Wan Arifin berkongsi, katanya minta maaf sekali lagi saya tak boleh dedahkan di mana. Ini atas sebab-sebab keselamatan. Tapi saya nak kongsi pengalaman saya. Bayangkan setiap malam saya seorang diri akan jaga di pintu hadapan, pintu pagar hadapan seorang diri. Memang tak ada kawan, saya seorang-seorang akan jaga. Sebab rumah ni penuh keliling dengan kamera litar tertutup. Saya tak perlu buat pusingan, hanya jaga pintu pagar depan saja. Dan saya tahu saya jaga rumah yang kosong, tak ada orang. Yalah, ada orang jaga pusat beli belah. Setidak-tidaknya pun kadang-kadang dalam tu ada pengawal keselamatan yang lain, ada pekerja-pekerja pembersih. Tapi saya memang tahu saya jaga rumah ni memang kosong. Kadang-kadang dalam masa sebulan tak pernah dia balik pun. Tak pernah dia balik. Jadi satu malam ketika saya sedang duduk dekat dalam guard room, jaga di pintu hadapan, saya ternampak dekat depan pintu pagar. Pintu pagar rumah ni warnanya hitam, Casey. Warna hitam. Saya dekat bahagian dalam tengah duduk. Saya ternampak ada perempuan tengah berdiri depan pintu pagar rumah persinggahan ini. Saya pun tengoklah apa dia nak ni. Lalu saya keluarkan lampu suluh. Oleh kerana dia berdiri dekat luar pagar, dia berdiri di luar pagar rumah persinggahan ini, saya tak nampak dengan jelas. Sebabnya jeriji pagar ni yang banyak menghalang penglihatan. Saya nampak ada susuk tubuh orang berdiri, tapi wajah saya tak nampak, katanya Encik Wan Arifin. Lalu saya mengambil lampu suluh. Saya mengambil lampu suluh. Daripada tingkap kaca tu kan, saya kena buka tingkap kaca untuk bercakap. Untuk bercakap dengan orang yang dekat luar tu. Tapi pendengar Ria 897 FM, kata Encik Arifin, oleh kerana saya tak nak buka tingkap, malaslah saya nak kena bangun, nak kena capai dekat depan tingkap, unlock ataupun buka kunci tu dan tolak sliding tingkap tu kan, untuk ditolak ke sebelah kiri atau kanan, baru saya boleh bercakap. Saya menggunakan lampu suluh. Saya tekan lampu suluh, saya suluh lah. Dengan harapan dia akan nampak ada orang suluh, dia akan tengok lah dekat dalam guard room yang saya duduk sorang-sorang ni. Pendengar ya 897 FM, anda bayangkan ketika saya sedang angkat lampu suluh, tengah suluh Casey, suluh, dia tak perasan tu Casey. Mak dia ni apa dia nak ni? Suluh lagi, saya suluh kiri kanan gerak-gerak, kelap-kelipkan lampu. Tetap dia macam tak toleh, tak perasan. Mak ni malas ni aku nak bangun. Malas. Casey, saya pun bangunlah dari tempat duduk. Saya tak buka tingkap. Saya bangun, saya nak pergi dekat pintu guard room yang saya duduk di dalamnya. Jalan menuju ke arah pintu, saya buka pintu, tengok dekat luar, susuk tubuh perempuan yang berdiri awal tadi dah tak ada, Casey. Jadi anda bayangkan, sekali lagi kata Cik Wan Arifin, saya ingin anda bayangkan dan saya ingin tekankan situasi dan keadaannya. Saya jaga sebuah rumah besar, rumah persinggahan dekat kawasan Johor ni, rumah persinggahan. Dan rumah ni besar, rumah ni gelap. Kawasan rumah daripada guard room
nak masuk ke dalam rumah, kalau jalan kaki memang jauh. Kena naik golf cart ataupun memandu masuk ke dalam. Saya tugas hanya berada dekat depan. Jadi belakang tu semua gelap. Keliling rumah pasang CCTV kamera. Saya tak perlu keluar, duduk dekat depan. Tengah duduk sorang-sorang, berdiri susuk tubuh seorang perempuan. Suluh beberapa kali untuk dia datang dan tunjukkan wajah, dia tak bergerak. Saya akhirnya bangun. Malas sangat bangun, Casey. Pergi dekat pintu, buka pintu, jenguk dekat luar, dia dah tak ada. Pendengar Ria 897 dah tak ada, Casey. Lalu saya suluh dekat depan lagi, tengok kiri kanan, mana perempuan ni pergi. Apabila saya toleh memandang ke arah dalam, jadi depan pintu pagar besi ni ada laluan jalan. Jalan ni panjang terus sampai dekat rumah persinggahan ini. Bila saya toleh sebelah kanan, ikut mata saya ni ikut laluan jalan panjang, saya nampak perempuan yang sama mungkin sedang jalan, berjalan dalam gelap sebab dia dah jauh sangat dalam gelap, dan tiba-tiba hilang dalam kegelapan. Waktu tu saya kunci pintu. Nasib baik dekat guard room tingkap tu dia ada blinds. Saya tarik blinds, kata Cik Wan Arifin, tarik blinds. Kemudian saya duduk dan saya message kawan saya, boleh tak kalau dia datang sini untuk temankan saya. Tengah message bercakap dengan kawan ni, tingkap Casey. Saya nampak dekat tingkap, kalau lah tarik blinds, masih ada celah-celah kecil boleh kita nampak kan. Tengah message kawan, tiba-tiba ada orang ketuk tingkap. Astaghfirullahalazim. Saya terdiam sebab dekat luar tingkap saya nampak melalui celah-celah blinds ada orang tengah berdiri. Baik saudara, boleh hubungi saya sekarang 669-11897 669-11897 untuk berkongsi kisah bersama dengan saya Casey dalam Misteri Jam 12. Ingat, setiap kisah diringkaskan dan rancangan ini 100% hanya hiburan saja. Jangan mudah percaya, jangan terikut-ikut dengan apa yang diketengahkan. MJ12 adalah satu hiburan saja ya. 669-11897. Hello, selamat tengah malam. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa bercakap ni? Kak Nura. Dari mana panggilan? Ya? Dari mana panggilan ni? Tak dengar, Kitty. Panggilannya dari mana? Dari kawasan Punggol. Ada pengalaman tentang apa? Silakan. Alamak, sorry. Ingatkan nak teka yang pasal tiket tu. Tiket? Oh, belum lagi. Tak. Terima kasih Belum tanya soalan, dah telefon. Wow. Ibarat nujum pak belalang. Baik, permainan untuk menang tiket hanya melalui private message Facebook, bukan telefon. Private message Facebook saja. Silakan. Hello, selamat pagi. Hello. Hai, selamat pagi. Siapa tu? Fatihah saya. Fatihah, ada pengalaman tentang apa? Silakan. Okey, saya ni tinggal di kawasan Yishun. Okey. Ada satu malam ni saya tengah makan malam. Lepas tu saya pun nak pergi ke dapur untuk cuci pinggan lah. Dan tengah saya cuci pinggan tu, tiba-tiba saya ada dengar orang panggil nama saya, dan tu dia mengitai. Macam Fatihah. Saya pun macam, apa tu? Saya dah... Bukankah abang ke adik ke yang buat ke? Tak. Masa tu semua tengah buat hal sendiri. Saya seorang dekat dapur. Kemudian lepas tu bila dengar sempat cuci pinggan ke atau tak? Saya cepat-cepat cuci pinggan lah, Casey. Dan terkejut kan. First time lah saya dengar
kat sini. Station. Sudahlah Kesi. Lain kali Fatihah, kalau dengar orang panggil Fatihah, dia mengilai, Fatihah bacalah Al-Fatihah ya. Terima kasih ya. Kembali. Kadang-kadang seram juga Cakap tentang panggil-panggil nama ni, yalah, kadang-kadang anda tengah naik lift sorang-sorang pintu lift nak tutup, orang panggil Nora. Ya, kadang-kadang orang panggil nama Zul. Yang ini kisah, kebetulan saya ada satu email. Datangnya daripada mana kejap Siti Khadijah. Sedap nama ni Siti Khadijah berkongsi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak berkongsi pengalaman saya. Saya ini adalah pendengar MJ12. Sejak saya berusia 16 tahun suka dengar dengan rancangan Casey. Sekarang ni saya dah berusia 21 tahun, kata Siti Khadijah. Pengalaman yang saya nak ketengahkan ini berlaku pada saya balik daripada kerja. Saya ni bertugas, dan bila balik tu sampai rumah nak dekat 12:30 malam. Saya pergi ke peti surat. Sedang buka peti surat ni, jadi bila kita keluarkan surat, saya tak terus jalan. Pintu peti surat tu masih terbuka, kunci masih tergantung. Saya tengah tengok surat-surat apa yang ada. Kalau surat saya dekat situ juga saya akan buka. Sebabnya saya malas nak buka dekat atas, nak kena buang sampah. Sebab depan saya ni memang ada tempat buang sampahnya. Jadi saya nampak ada surat saya lah. Saya pun koyakkan, ya, katanya di sini koyakkan surat tu. Dan kemudian saya baca. Tengah baca ni, Khadijah. Pendengar 897 FM kata Siti Khadijah, saya dengar suara sayu sangat-sangat. Orang panggil nama saya Khadijah. Casey, 2 kali Casey. 2 kali orang panggil nama saya. Saya tunduk, kunci balik peti surat, tak baca semua surat. Jalan pergi dekat lift, meremang bulu rumah. Waktu tu dalam hati, kalaulah mak ke abang ke bapa ke ada dengan saya. Tiba-tiba Casey, saya nampak ada seorang makcik jalan menuju ke arah lobi lift. Saya tengok, alhamdulillah ada orang, aku bukan seorang. Saya tengok sebelah kiri, makcik ni tengah on the way. Ya. Pintu lift pun terbuka, saya masuk dalam. Saya tekan butang. Tunggu, makcik ni mana ni tak sampai-sampai. Tunggu. Tiba-tiba dengar lagi, Khadijah. Saya tak tunggu makcik. Tak tahulah makcik tu bagaimana. Tekan tingkat 9 rumah saya. Pintu tertutup. Lift terus naik ke atas. Terima kasih dan selamat tengah malam. Saudara, masih belum lagi dapat keputusan penuh pilihan raya yang sedang berlangsung di Malaysia, masih sedang mengira undi ya. Setakat ini kelihatan dengan keputusan yang tidak rasmi ya. Tidak rasmi maknanya ini adalah keputusan yang dibuat kiraan daripada beberapa pihak, bukan pihak yang rasmi, itu pihak Jabatan Pilihan Raya sendirilah. Jadi kalau rasmi itu, ia harus datang daripada Jabatan Pilihan Raya yang mengumumkan. Macam saya selaku pengurusi Majlis Pilihan Raya yang ke-14, nama saya bla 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 bla, mengisytiharkan dengan pengumuman. Gitulah. Jadi itu adalah keputusan rasmi. Jadi keputusan tidak rasmi nampaknya Pakatan Harapan berada jauh di hadapan, tapi masih belum lagi kita ketahui sebabnya ada lebih kurang 200 lebih kerusi ya. Lagi 60 kerusi belum lagi diumumkan. Kalau misal kata kesemua 60 kerusi ini ya diberikan kepada pihak Barisan Nasional, ini bermakna Barisan Nasional menang. Jadi masih belum boleh kata apa-apa buat setakat ini melalui apa yang diketengahkan. 63 kerusi untuk Barisan Nasional, 95 untuk Pakatan Harapan, dan PAS dapat 11 kerusi.
di Parlimen. Sekiranya kalau majoriti kerusi di Parlimen dipelopori oleh Pakatan Harapan, mereka akan menjadi kerajaan yang memerintah, ya, Pakatan Harapan yang mana dibimbing oleh sebagai pengurusi iaitu Dr. Mahathir yang telah menang di Langkawi. Jadi kita nantikan keputusannya. Masih belum lagi, ya, agak lambat sedikit mungkin. Abang-abang yang kira undi itu pun dalam keadaan tertekan, kesian. Saya tak nak ada dalam posisi itu. Kau kira balik betul-betul. 1, 2, stres. Ini bukan kerja mudah. Wow, tertekan sangat. Jadi selamat maju jaya kepada Malaysia. Kita teruskan kisah bersama dengan saya, Casey. Boleh hubungi saya. Lebih banyak panggilan akan saya lakukan sekarang ini. Dan satu lagi kisah akan saya kongsi sekejap lagi berkenaan dengan makhluk. Selalu cerita nampak perempuan baju putih, rambut panjang. Yang ini pengalaman yang diketengahkan bukan perempuan putih, rambut panjang. Tidak. Bukan nampak pocong. Tidak. Yang ini dalam rumah dia pernah ternampak sesuatu. Nanti saya ceritalah. Apa yang dia nampak agaknya, saudara? Bersama dengan saya dalam Misteri Jam 12. Hello, selamat tengah malam. Hello, selamat tengah malam, Casey. Siapa bercakap ni? Saya Angau cakap, Casey. Panggilan dari mana ni? Daripada Queenstown. Oh, Queenstown. Rumah lama ni, jadi pengalaman tentang apa ni? Silakan. Tapi saya nak ceritakan ni bukan daripada Queenstown. Cerita ni terjadi 30 tahun dulu dalam masa waktu tahun 80-an. Terjadi di Yishun. Waktu tu kita baru pindah lah. Arwah bapa saya baru pindah dekat Yishun. Waktu tu rumah tu semua masih kosong lagi. Kat situ blok masih kosong lagi. Tak banyak orang tinggal. Jadi saya dah kebiasaan pagi-pagi jam 5.30 gitu nak kena hantar arwah bapa pergi dekat Chompang stesen bas. Bus stop. Jadi bila pagi tu tak ada bas, feeder bus belum bergerak lagi. Diorang jalan dalam pukul 6 lebih kan. Arwah bapa nak pergi kerja, nak kena ambil first bus. Jadi dah jadi kebiasaan lah setiap pagi hantar naik basikal pergi depan pergi dekat Sembawang Road tu. Tapi satu hari ni arwah bapak saya ni dia kerja gardener tau, Casey. Dia pakai baju biru gelap, seluar biru gelap. Jadi bila nak keluar saya perasan arwah bapak saya dah jalan, dah keluar. Ya, saya tinggal dekat kira rumah dia second corner, jauh lah nak pergi dekat lift tengah. Dia tinggal dekat 6, betul-betul dekat lift dia aras lah. Jadi saya perasan arwah bapak saya ni dah keluar. Saya pun ambil basikal kan, tolak. Bila saya tolak sampai dekat lift, saya tengok arwah bapak saya tak ada. Tapi saya perasan arwah bapak saya ni turun tangga. Tahu tak? Jadi saya panggil arwah bapak saya, Pak, lift dekat tingkat 6. Tapi bila dia pusing tu, bukan arwah bapak saya ni. Orang tu serba hitam. Tahu tak? Daripada muka sampai kaki semua serba hitam. Bila saya tengok tu saya terkejut. Saya terkejut, saya tak tahu nak lari ke, nak pekik ke, saya tak tahu. Bila saya toleh balik, arwah bapak saya tengah jalan. Nak datang dekat lift lah, dekat arah lift. Dia bilang, kenapa tak tunggu aku? Saya bilang, saya nampak bapak dah keluar. Saya kata, okey dah, turun bawah sikit. Saya tak berbual apa-apa sepanjang perjalanan tu sampai dekat stesen bas tu. Sebelum arwah bapak saya naik bas, lalu saya tunggu dia naik first bus lah. Saya ceritakan dia pasal ni. Kali dia cakap, jangan takut, itu penunggu blok. Dia tak kacau orang. Tapi sebagai budak Refi, saya gamam tau. Jadi start pada hari tu saya akan keluar sama-sama dengan arwah bapak saya. Nak percaya tak, daripada pukul 5.30 tu first bus tu sampai matahari terbit baru saya balik. Saking takutnya saya nak balik tu kan. Jadi saya duduk kat 7-Eleven, saya minum air, saya duduk kat kedai kopi sampai matahari terbit baru saya balik. Sampailah saya dah tak tinggal dengan arwahnya, dah tak adalah gangguan. Tapi sekarang itu aja saya kena. Lain semua tak ada apa-apa kat situ. Penampakan itu aja.
Itu yang buat saya teringat terbayang-bayang sampai sekarang lah. Siapa orang tu. Itu je lah Casey. Cerita. Terima kasih pada anda. Terima kasih. Sama-sama. Baik saudara, itu ada orang kadang-kadang takut tu dia sanggup tunggu sampai matahari terbit baru pulang ke rumah. 669-11897 silakan. Hello, selamat pagi. Hello, selamat pagi. Selamat pagi. Siapa tu? Selamat pagi. Ya, siapa tu cakap? Zul, panggilan dari mana Zul? Saya dari Punggol. Wah, hari ini dah ada 2 orang pemanggil dari Punggol. Hubungi Ria. Dan pengalaman anda nak kongsi tentang apa ni? Okey, saya nak kongsi sikit. Cerita ni dah berlaku agak lama lah. Mungkin dalam, silap saya kecil lagi waktu tu. Dalam awal tahun 90-an gitulah. Okey, pada waktu tu mak dan ayah saya dia sibuk nak cari rumah untuk kita tinggal, nak pergi beli rumah. Jadi orang naik motor lah dari satu rumah ke satu rumah sampailah ke rumah yang penghabisan ni. Rumah yang lama ni kalau kita tahu jenis yang 4 tingkat yang HDB lama ni dia tak ada lift tau. Jadi rumah ni dia tingkat 4. Jadi mak saya pun cakap dengan bapak saya, sudahlah bang, kita pun dah penat, kita ambil je lah rumah ni, tak payah tengok lah. Diorang pun ambil rumah ni. Jadi lepas lepas sesi jual beli rumah semua dah selesai, bapak saya pun nak pergi rumah tu, nak pergi cat rumah lah. Jadi bila bapak saya tengah cat rumah ni, saya ingat lagi apa yang diceritakan oleh bapak saya ni. Toilet dekat dapur tu yang jenis lama tu, yang gunakan besi zinc tu, dia tengah cat rumah sekali bunyi gedebang. Dia cakap, ya Allah, nak kata angin kuat sangat, aku berpeluh kat sini. Okey, jadi dia pun tak ingat apa-apa. Dia hentikan sesi cat tu. Besok dia panggil adik lelaki dia minta tolong kan. Jadi bapak saya tinggalkan adik lelaki saya ni. Dia pergilah beli makan ke belai kat bawah kan. Bila dia ni atas, adik lelaki dia cakap dengan bapak saya ni lah, bang, kau beli rumah ni kau cek dulu ke tak cek dulu ni kan? Kenapa? Aku tengah cat rumah ni, toilet dapur kau tiba-tiba gedebang lagi, bunyi lagi. Tak mungkin lah, aku tingkat semua dekat mana angin boleh masuk. Okey, itu tak apa Casey. Lepas dah dalam sebulan tu, kita semua dah masuk tinggal rumah tu, dah tetap macam biasa. Bapak saya ni kerja pagi, dia kerja part time hantar surat khabar atau gunakan motor tau. Jadi bila mak saya, dia ada habit bila pagi nak hantar bapak saya pergi depan pintu rumah, nak keluar rumah ni. Rumah jenis Part S yang lama-lama ni, kita balcony tu kat tingkap tu kita bernampak koridor luar tau. Jadi bila mak saya nak buka pintu ni, mak saya terperanjat. Bang, cepat bang, sini bang. Kenapa? Jiran sebelah kita Melayu makcik tu, rambut tengah beremang, dia munda mandi. Dia macam lambai-lambai ke atas langit tu, dia pekik. Balik. Bang, siapa yang suruh balik tu? Jadi nak dipendekkan cerita ni Casey, setiap hari, setiap saat mesti ada gangguan dalam rumah tu. Sampailah mak saya jatuh sakit Casey. Jadi mak saya dapat berjumpa dengan satu tukang ubat ni, nak dipendekkan cerita. Nama dia Pak Hitam, kawasan rumah tu juga. Minta tolong, cik boleh tolong tengokkan rumah saya ni ke tak? Pakcik ni pun ikut mak saya, konon-konon nak tengok rumah ni. Bila sampai bawah blok, pakcik ni tanya mak saya, awak tinggal blok ni tingkat berapa? Tingkat 4 cik. Aras mana? Yang itu. Minta maaf, saya tak mau naik. Kenapa cik? Lain kali besok awak akan jumpa saya lagi. Saya bilang awak kenapa? Saya isi. Jadi besok mak saya jumpa cari pakcik ni sampai dapat. Pakcik ni bilang, awak nak tahu tak, jiran sebelah rumah awak ni, sebelum dia masuk rumah ni, kita ni berasal dari kampung yang sama, lama-lama dululah. Dia ni seorang tukang bomoh yang paling jahat sekali dulu dalam kampung dia ni tau. Jadi dia ada simpan lah benda-benda peliharaan dia ni sampai dah beranak pinak. Sampai benda peliharaan ni tinggal dalam rumah kau sekali. Kau tak tahu waktu kau masuk rumah ni kau ada dah buat macam kerja-kerja sema ke apa kan. Masa bilang tak ada cik. Jadi macam mana ni? Ini kes dah terlalu berat. Kau dah duduk dalam rumah orang lain yang dah duduk ni. Okey, jadi mak saya ni pun tak syak apa-apalah kat makcik sebelah ni kan.
Asal mak saya ada buat kelas mengaji dalam rumah tu, panggil orang ajar ngaji. Tapi yang peliknya, bila kita belajar alif, ba, ta, dia ikut. Sampai dekat masuk surah je, dia bilang sakit perut lah, nak balik lah, macam-macam hal lah kan. Itulah. Jadi sampai mak saya disantau oleh yang sebelah ni, Casey. Sampai kita dah 4-5 tahun tinggal kat rumah tu, hari-hari mak saya diganggu sampai sakit sampai nak terjun diri. Itu je lah saya nak kongsi lah. Mudah-mudahan jadi pengajaran lah. Siapa yang nak jual beli rumah tu, tengoklah rumah tu, siapa jiran, buat benda-benda yang baik lah sikit sebelum masuk rumah tu. Itu je lah. Terima kasih. Ya, selamat tengah malam pada anda. Bayangkan bila kata, pergi kau, pergi. Kita sebagai anak pun takut juga. Baik saudara, tadi saya katakan kisah tentang penampakan. Ya, selalunya penampakan rambut panjang, baju putih. Kadang-kadang cerita tentang pocong pernah dikongsi beberapa kali. Makhluk hitam dalam rumah, kelibat dalam rumah. Yang ini, satu yang diceritakan ini pengalaman yang dikongsi sama. Ya, mungkin jarang kita dengar tentang kemunculan makhluk ini dalam kisah-kisah misteri jam 12. Jadi inilah kisah yang ingin diketengahkan. Kalau sudah bersedia, kita teruskan bersama dengan saya Casey dalam rancangan seram di Radio Ria, Misteri Jam 12. Ini datangnya daripada Encik Hamid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Encik Hamid di sini nak berkongsi satu peristiwa yang berlaku dalam rumah saya. Kebelakangan ini, pada kiriman email ni, katanya kebelakangan ini duit dalam rumah hilang. Ini berkenaan dengan makhluk toyol. Duit dalam rumah hilang, ya. Dan saya ni seorang yang sentiasa berjaga-jaga, dan saya tidak pernah lupa mana saya letak, berapa saya kira, berapa yang saya bawa. Saya seorang peniaga, Casey, di salah sebuah pasar di Singapura. Bila balik ke rumah ni, duit tu selalunya saya akan bawa balik ke rumah dahulu. Saya tidak akan pergi pergi mana-mana kedai ataupun pusat beli belah untuk masukkan duit. Saya akan bawa balik rumah duit tu dahulu. Ya, kemudian saya akan kira duit tu sekali lagi di rumah. Walaupun dah kira tempat pasar, bawa balik rumah saya kira lagi. Besok sebelum pergi pasar, saya akan kira lagi, baru saya pergi bank. Waktu tu saya hilang. Saya ingat lagi, pertama kali duit saya kurang $70. Memang jumlah yang kecil dengan keuntungan yang saya raih daripada penjualan saya di pasar. Kurang $70. Saya tahu ni ada orang yang ambil, tapi dalam rumah tu masalahnya tak ada orang lain, Casey. Saya tinggal rumah tu seorang diri. Saya ada 3 orang anak. Tiga anak saya dah berumah tangga, tinggal berasingan. Saya dah berpisah dengan isteri, dan isteri saya pun dah meninggal dunia. Saya hidup seorang diri dalam rumah saya. Tak ada orang lain dalam rumah tu. Jadi saya tak ada orang nak tuduh. Dan saya tahu bukan salah saya sebab saya tidak pernah terlupa. Semalam saya kira ada jumlah yang genap. Pagi tu saya kira kurang $70. Saya geledah almari, koyakkan envelope yang saya isikan duit. Macam ada ke terselit duit? Tak ada. Tak apa, pergi bank. Seminggu kemudian, selepas $70 saya hilang $200. Selepas $200 saya hilang $500. Makin lama makin tinggi jumlahnya. Makin tinggi, Casey. Tiba-tiba saya terfikir, ini tidak mungkin aku tercicir, salah kira, sebab aku yakin aku kira dengan betul. Sebelum balik ke rumah dari pasar, malam sebelum tidur kira lagi, masuk dalam almari saya tidur. Besok pagi bangun sebelum pergi bank saya kira duit saya kurang 70, 200, 500. Banyak Saya dapat tahu, saya tahu ini bukan satu perkara yang biasa berlaku. Ini adalah perkara yang luar biasa. Kemungkinan ada kaitan dengan makhluk toyol. Jadi katanya di sini, apa saya buat? Selepas saya rasa ini adalah perbuatan toyol, saya buat apa yang pernah orang-orang tua selalu ceritakan. Ambil pisau kecil,
ya, pisau lipat yang kecil, taruh tempat kawasan duit, ambil kacang hijau, ambil goli, taruh tempat yang kita simpan duit. Makhluk tuyul, kalau dia nampak barang-barang tu, dia akan bermain dengan barang-barang tu dan terlupa tujuannya datang ke rumah ni untuk mencuri duit. Saya tengah tidur Casey waktu malam. Tersadar pukul 1 pagi. Ya, anda bayangkan ya, pendengar Ria 897 FM ini yang dikongsi entah benar ataupun tidak. Jangan mudah percaya, jangan terikut-ikut. Saya tidur, tersadar pukul 1 pagi. Kenapa? Sebab saya terdengar bunyi ini. Casey, saya dengar bunyi orang bermain goli dalam rumah saya. Wah, saya ni meremang tak perlu rumah. Dengar dengan jelas Casey. Saya tak nampak sebab saya dalam bilik tengah tidur, pintu tutup. Main goli dekat luar. Datang saya cerita ni pun meremang di rumah. Dekat ruang tamu. Saya yakin itu makhluk toyol. Bila saya bangun, saya buka laci. Goli-goli yang saya simpan dalam laci, ada beberapa goli hilang. Saya angkat duit. Saya terus surukkan bawah bantal. Pendengar Ria 897, saya tak boleh tidur Casey. Bilik masih gelap. Saya nak tengok dia masuk tak dalam bilik selepas tu. All the way dari malam sampai sebelum azan subuh, dengar bunyi goli dibuat main dalam rumah saya. Walaupun saya tak keluar buka pintu nak tengok siapa, sebab sejujurnya, kata Encik Hamid, saya tidak berani. Jadi saya hanya duduk dekat dalam dan dengar goli dibuat main sampai sebelum subuh. Sebelum subuh tiba-tiba senyap. Barulah saya bangun keluar, buka pintu. Saya tengok ada 3 goli dekat ruang tamu rumah saya. Sememangnya benar, itu adalah kerja makhluk toyol yang mencuri duit saya. Terima kasih dan selamat tengah malam. Okey, saudara pendengar Ria 897 FM. Seorang lagi pemanggil yang terakhir, silakan. Sila ringkaskan kisah, jangan terlalu panjang. Dan kita jawab panggilan sebelum kita akhiri Misteri Jam 12. Hello, selamat pagi. Siapa tu? Halo, Casey. Apa khabar? Paraden. Ya, Paraden, silakan. Ada kisah. Ya, ini Pak Din nak beri pandangan sikit sebab ada cerita kronik kes. Ini tentang yang apa itu? Yang saka buaya kan? Buaya putih. Yang buaya putih. Casey tahu tak apa yang dipanggil saka? Dalam bahasa Inggeris adalah the virus of the unseen force. Itu pasal dia kuman, dia bukan kesyaitan Casey. Dia satu kuman saka yang ada kemengena dengan orang kata tuntutan nenek moyang kita yang kadang-kadang yang tak kuat dengan akidah keislaman. Itu pasal saka ni apa Casey? Orang-orang dulu kadang-kadang mak cakap diorang menggunakan petul, tapi apabila petul yang mereka gunakan itu tanpa ilmiah keislaman, terjadilah yang dipanggilkan saka. Tapi untuk kembar buaya tu Pak Lee cakap satu je kita. Bagaimana nak hapuskan saka yang ada dalam jiwa kita? Sebenarnya segalanya memang adalah ketentuan ilahi sama dia qada dan qadar. Tapi sebenarnya jangan beri kemenangan pada saka. Saka ni kasi dia tidak menjiwai rohani kita, tapi dia menjiwai naluri. Orang putih cakap apa tahu? It goes deep in the blood, you see. They call it the heritage virus unseen force from the blood heritage, daripada keturunan warisan yang saka ni mereka bersatu dalam darah dan akhirnya dia turun temurun dan jadilah dipanggil the unseen force of the blood heritage, atau dipanggil saka ya. Tapi cuma satu untuk kembar buaya atau apa kata nenek saka, .com saka ke apa, Datuk saka ke, sebenarnya yang paling penting orang kata lawankanlah dia dengan apa tu kasi, dengan semangat perjuangan yang berkatakan sebenarnya the beauty lies on the beholder. Kecantikan tu terletak pada pemilik sendiri dan segala kekuasaan tu Allah tentukan. Tapi manusia Allah Ta'ala gunakan kau, gunalah hukum akal dan iman.
Caranya adalah siapa tahu. Hapuskan saka tu dengan niat kita sebut aja satu, aku haramkan saka dia dalam nama Allah Ta'ala, janganlah dia dalam kuturanku. Bila kita mengharamkan dia dengan nama Tuhan, insyaAllah dia benda.com automated. Everything from the mind, you see. Bila mind kita saka ni, dia dua yang penyakit kronik saka yang teranyanya sangat. Dia melemahkan semangat kita dan semangat keimanan kita, dan kita tertaksub dengan saka, akhirnya kita kalah. Itu pasal orang putih cakap the mind control the body. So the mind will be strong, so everything will be okay. Plus akidah kita mesti nak kuat, panduan asas keimanan. Boleh Pak Adi cerita kisah satu kronik tak? Ya, silakan Pak Radin. Ada Pak Adi cerita satu kes kronik yang teramat sangat. Isi tahu tak, gara-gara pelesik yang menyedut orang kata perempuan sampai bikin gigit sana gigit sini, laki dia belum boleh ingat pelesik, tapi dia memang pelesik saya kasi. Apa terjadi? Pelesik ni adalah satu kes kronik belalang yang jelmaan antara manusia yang menggunakan betul-betul dia belalang biasa kasi. Sebenarnya dia boleh menjelma jadi belalang, dan dia boleh menjelma dua. Pelesik adalah simpanan manusia atau yang telah orang kata tahu mengamalkan ilmu bersih. Diorang tangkap belalang dan diorang gunakan satu mantra, dan belalang kau tengok binatang, kau nyanyikan jalan dia dah binatang, tak ada otak, kau nyanyikan dia pula jadi pelesit. Dan pelesit adalah ilmuwan orang dulu yang dipanggil pelesit apa? Alam misteri, iaitu binatang yang dah jadi Dracula pula, yang boleh menyedut atau kisah darah atau gigit orang berkulit. Dan kadang-kadang boleh surut darah, dia tak jadi macam back pula pijak-pijak. Tapi ini acid force boleh pijak-pijak pula, dia pelesit. Dan infeksi terjadi tak? Malah suara Pak dia sengau sikit serak lah. Cuma situasi.com dah panas sikit kan, alhamdulillah bercuaca pun Allah Ta'ala yang beri syukur dah. Tapi apa terjadi? Dan kerana 2-3 hari dia tengok abang, saya ada kena gigit sana gigit sini, suami dia kesian lah mereka kata. Tapi terjadi pula tengok nyanyi berpelesit, dia pergi gigit dia pergi gigit kat leher pula, dia gigit kat tangan, dia gigit kat gini. Dan kerana gigit kat leher, suami dia dah jealous kerana pelesit. Dia ingat apa, tapi orang Inggeris cakap apa, lebat. Orang kata macam KC problem tu, kalau tak ada Mr. Jadullah, dia lebat tu. Jadi dia gigit kat situ, habis kat leher dia semua gigit. Habis tu dekat badan dia tunduk semua kena gigit. Tapi kerana gini terjadilah fikiran negatif terhadap suami. Kau tengoklah bini kau betul-betul kena pelesit, bukan ada matai ke apa, nak gigit-gigit dia, tunduk dia setut badan dia ke apa, gigit. Jadi sangkaan dia tu, isteri dia tu dah menduakan dia. Dia cakap, kenapa you pelesit boleh? Kalau betul pelesit, apa saya digigit kat leher you pula? Apa saya digigit kat belakang tekuk kau sampai lepas merah semua? Dia kata, maaf cakap lah yang, I'm not stupid lah. Abang apa cakap, I'm not stupid. Kita are stupid. Where got pelesit can bite people in your neck, you know? It's just like people's love bite lah kan. You have a lover what? Sekali, ini dia menanya, bini dia betul abang, dia tengok isteri yang setia dia sebut dengan nama Allah, bang, saya tak pernah mendoakan abang, saya tak pernah curang, bang. Memang saya kena gigit ni, bang. Kau tengok, tapi takkan aku boleh percaya yang kau pelesit boleh gigit kat leher kau, macam kena lebay pula. Habis tu macam gini, kau tengok sekarang aku dah jadi sedih dan jealous selama sangat. Dan akhirnya kerana gara-gara bersih.com.nonsense ni, terjadi pergaduhan rumah tangga. Tengok, kadang-kadang alam gaib ni dia boleh mendedahkan pintu hati, orang kata kasih sayang rumah tangga seseorang insan. Dan akhirnya dia cakap, tapi Pak Radin tak ada telefon Pak Radin, saya nak confirm, okey kau tanya, kau cuba lah tanyalah orang tua tu Pak Radin. Apa siapa tanya Pak Radin, mak saya kenal Pak Radin. Orang kata dia boleh tahu gigitan tu, adakah yang abang tuduh saya ni dah lebay kena gigit dengan lain orang ke apa dekat leher saya macam Dracula pula, atau abang ingat saya dah skandal. Tapi demi Allah bang, nangis-nangis tu isteri yang sedia. Kalau isteri dah sumpah kerana Allah Ta'ala dia sebut, percayalah yang kau suami bohong, yang kau carry away, dia kan kena gigit pelesit. Apa nak buat, malang nasib dia pelesit dan gigit kali pula, dah macam lebay pula. Dah macam kena orang kata, yelah orang kata mak cakap, kalau nak sebut lah gigit siapa kan, cuma tak sedap kan, sebut lebay lah macam gigitan cinta kan. Habis ni akhirnya terjadilah. Laki dia dah sedih, dan laki dia tengok kadang-kadang ni laki dia tak nak tidur, dan dia tak nak berbual dengan dia guys. Dan itu pasal kadang-kadang when a woman is jealousy, memang woman dilahirkan jealous. Tapi kalau wanita laki-laki sudah jealous,
kes teruk daripada orang kata ini pula, daripada wanita pula. Itu pasal kadang-kadang cukup sedih pula. Dan laki-laki kan tak pernah sifat cemburu. Pertama kali aku jumpa kes kronik, seorang suami yang cemburu lebih teruk daripada isteri dia pula. Tapi bila Pak Din datang jumpa Pak Din, dia tunjuk Pak Din, suami saya dah bersumpah Pak Din. Dia masih marah juga. Pak Din, don't rasa Pak Din, I'm not stupid lah. That way is lebay. Itu gigitan cinta tau. Saya tak pernah buat macam gini teruknya lebay. Saya tak pernah bikin isteri saya bermanja sampai begitu sekali gigitan. Tapi Pak Din cakap, awak tengok kan. Cuba kamu tengok. Pak Din tengok tangan dia. Jadi Pak Din dekat kau cuba tengok leher kau. Sekali Pak Din tu alamak betul lah. Lepam dia satu macam dia kronik lah. Gigit lepam merah. Macam kena sedut lama gitu lah. Jadi Pak cakap, jangan marah tau. Ini bukan sedut gigitan yang dipandang apa budak muda kau orang cakap romantik lebay kan. Pak Din cakap, ini adalah pelesit ni. Pasal apa dia pergi gigitan tu satu kronik. Ini dia suruh gigit lama dekat leher tu. Dia suruh sedut sampai jadi tanda macam lebay. Akhirnya kau cemburu kan. Saya bukan cemburu Pak Din, tak orang tak kita kan. Habis pelesit kalau dah duduk kat kaki perut, dia tunjuk okey ni sampai kat leher, habis sampai kat mana. Kehabisan saya tak boleh terima, tak boleh angkat dekat leher pula seluar lepam. Otak saya dah rasa jealous. Tapi Pak Din cakap bukan. Jadi Pak Din bantulah untuk cerita ilmiah. Bila Pak Din bantu, Pak Din buangkan gangguan pelesit ni yang memang dia ada ke si malam dia datang, dia tidur, bantu orang tu tidur. Tapi Pak Din dah kunci katakan rumah tu. Dan akhirnya mereka kata lebam-lebam di leher, di gigitan, di leher, di badan dia semua dah hilang. Dan baru dan suami dia kata, ayah minta maaf saya, Pak Din saya minta maaf kerana menuduh isteri saya. Dan itu pasal Pak Din cakap suami isteri trust is very important in love and marriage. Perkahwinan wajib melalui kepercayaan dan keikhlasan. Dan akhirnya Pak Din cakap kalau ni kes saya cuma Pak Din cakap ikhlas. Apabila seorang isteri bersumpah dengan nama Allah Ta'ala, dia lah isteri salihah. Macam mana Fiza'u ikhlas dengan kau dan Casey mesti nak ikhlas dengan Fiza'u ya. Itu saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, saudara. Baik saudara, Casey undurkan diri. Masih belum kita ketahui daripada MJ12 bermula sampai MJ12 habis belum tahu apakah keputusan penuh untuk pilihan raya di seberang tambak. Mungkin kita tidur dulu, kita bangun, mungkin agaknya akan diumumkan selari dengan pengumuman bulan Ramadan nanti. Besok adalah sebab lama menunggu di dalam kontiria saya boleh lihat dekat bawah ni merupakan Channel News Asia, yang mana rakan-rakan Channel News Asia pun sedang duduk di meja mereka, di depan komputer sedang menantikan keputusan. Ya, masing-masing tertanya-tanya apakah keputusan penuh untuk pilihan raya ini, dan masih belum ada jawapan nampaknya. Semua adalah keputusan yang tidak rasmi yang telah pun diumumkan, ya, keputusan tidak rasmi, saudara. Jadi kita tunggulah bagaimana keputusannya. Dan untuk rakyat Malaysia, selamat maju jaya. Sekiranya anda akan sekiranya anda akan dapat sebuah kerajaan yang baru, ya, membentuk kerajaan yang baru. Harap apa yang dijanjikan ketika kempen pilihan raya akan terlaksana dengan secepat mungkin, adil dan saksama. Sebab kadang-kadang ni itulah kata manis tu untuk menang hati tu memang mudah, ya. Lebih mudah untuk kita berkata daripada kita laksanakan. Macam itulah. Kalau saya cakap saya nak buat MJ12 24 jam, kalau saya menang pilihan raya, senang cakap, nak buat 24 jam perit. Jadi ada kalanya benda lebih mudah untuk kita kata daripada kita melaksanakan tugas sebagai seorang pemimpin. Walau bagaimanapun, selamat maju jaya kepada rakan-rakan di Malaysia. Ya, jangan sampai bergaduh. Ini adalah penentuan masa depan, tetapi jangan bergaduh kerana keputusan. Kita harus bergaduh, bukan kerana keputusan, bergaduh untuk diri sendiri, untuk menjadi orang yang lebih baik di bulan Ramadan yang akan datang nanti. Nampak? Jumpa anda lagi. Bye-bye. Dan terus bersama Rock Hits.